Lihat di dalam. Yuk. Strike boleh. Kini boleh, bos. Mancing juga ini. Munir lah. Bak Munir. Banal, banal. Kita cek jurang. Kenapa gini? Ya, mas boleh. Strike lagi, boy. Ini guys, wah, kapten bos. Mainkan. Mainkan, koji. Jangan gue ibu nih, bang. Pecontungan. Wish, mantap, coy. Hai. Siap, coy. Jangan bos, kok gini bos. Sari pasi ala kau esok ya. Ya boleh bos, raja nanti bos. Mantap bos, ini tak dosa bos. Ini kan lagi bos.
Iya, makan enak itu bos. Mantap bos. Ini si arsitek paling canggih itu. Asyik lah. Lebur. Ada nih bini nu nak lebur ni. Ada lebur. Ibu pun nyatu dengan alam. Kenapa dia? Kenapa nak buat lebur ni? Anyway. Nah, kita di strike lagi, bos. Ayo, talang-talang keren. Wish, mantap. Oke, reng-reng. Ini sorak, bro. Karang. Is. Reng-reng. Iya, reng-reng. Baby wash. Yes. Ya, mereka kayak gini, bro.